Kita boleh nak cerita korang macam mana rasa sakit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya, nama penuh Kamar Zaman Besok. Panggil saya Pak Kamar. Umur saya 66 tahun. Jadi sebelum ni, Pak sebelum kena stroke ni, Pak ada 2-3 penyakit lah. Kecil manis, darah tinggi. Dan kolesterol Pak tinggi. Kolesterol jahat. Pak kena ni pada raya yang kedua. Raya yang kedua tahun 2019 hari. 12 hari bulan. Pak kena bulan pagi. Nak bangun semain subuh. Bila nak bangun semain subuh, Pak pasal rayok mulut. Pak tengok cermin. Tengok cermin. Tengok nampak muka rayok. Lepas tu Pak ambil cek darah tinggi. Atas 9, bawah 8. Pak kata tak boleh. Kini kata kena pergi hospital. Sampai hospital. Hospital tak bagi, tak bagi cek dia. Masuk lalu dia. Hanya Tuhan mengetahui. Kita boleh nak cerita korang macam mana rasa sakit. Jadi gini, ada satu hari tu Pak baca buka Facebook. Tengok ada ustaz lelaki tu khabar. Banyak kali dah dia bagi tahu. Dia kata bagus orang stroke, orang apa. Tu saya telah cuba tu. Pak makan habis 2 botol. Daripada Pak duduk atas kursi roda, Pak boleh bangun. Boleh semula, boleh tungkap. Sejak saya makan kasuar tu, jadi tak nak rasa sakit. Jadi kuasa gengar.